Presiden Transparency International Malaysia TIM Dr. Muhammad Mohan melihat tindakan segera Perdana Menteri menguruskan persepsi selesaikan isu pelantikan anaknya Nurul Izzah sebagai penasihat kanan ekonomi dan kewangannya adalah penting kerana ia langkah pertama negara dalam menambah baik kedudukan indeks persepsi rasuah. Bekas Ketua Pemuda UMNO Khairi Jamaluddin beri jaminan tidak akan mengambil keputusan yang boleh menggugat kestabilan politik negara, sebaliknya tegaskan bahawa peluang wajar diberi kepada kerajaan hari ini untuk mentadbir dengan tenteram. Berusaha membina tapak politik bagi jangka masa panjang, mendorong Menteri Perdagangan Antarabangsa dan Industri, Tengku Dato' Sri Zafrul Tuk Abdul Aziz menyatakan hasrat untuk bertanding jawatan ahli MKT UMNO dalam pemilihan parti itu nanti. Ikuti liputan dan analisis pantau kerajaan baru setiap hari di saluran 501 dan astroawani.com.